Ya, Alhamdulillah kita kembali bersama di rampai pagi Sekarang kita sudah pun masuk ke jam 8.36 pagi Seperti kita beritakan di awal uh, rancangan rampai pagi tadi uh, Yang mana kita ada satu segmen bahasa dengki Susastra Melayu berkenaan dengan uh, implikasi dengki dalam patuturan ya? Jadi kita rasa berbesar hati uh, menerima tetamu kita ini pada pagi ini Iaitu Yang Mulia Awang Mas Fazila Michael Iaitu calon Ijazah Sarjana Sastra Universiti Brunei Darussalam Assalamualaikum Assalamualaikum Waalaikumsalam Berjumpa lagi Bakatuh. Berjumpa Alhamdulillah. lagi Alhamdulillah Apa khabar pada pagi ini? Sehat, Alhamdulillah ya? Sehat? Uh, bis kita? Alhamdulillah Kita berdua sehat. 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 sehat Dan kalau uh, Ini adalah merupakan uh, Apa yang kali kedua ya. sebetulnya ya. ya kali aa, kalau dua. yang sebelum ini ada bercerita mengenai dengan motif dengki dalam petuturan. Ah, ya betul. Aa, aa, jadi mm -hmm. ini kita bercerita mengenai dengan implikasi ya. ya. Implikasi dengki dalam petuturan. Ya Alhamdulillah ya. hari mm -hmm. itu bersiaran dari Studio 1 RTB Bandar Sebegawan ya. ya? ya, ya. Sekarang kita sama-sama merasakan nuansa baru ataupun suasana baru Aha. kita ya. Ya betul. Di Kompleks Penyiaran Sungai Akar ini Alhamdulillah. Ya. Baik. Uh, kita lupakan seketika hal itu dan kita uh, berfokuskan kepada akan penambahan ataupun pengisian ilmu pada pagi ini hmm. bersama dengan kita panggil sebagai apa nih uh, Mas Fazila lebih, ya. le lebih uh, ringkas lagi Zel atau Zel Zel ah. baik okay. uh, ingin kita tanyakan mungkin sebagai muka dimahnya juga ya mungkin dapat menjelaskan secara ringkas tajuk hmm. yang akan kita hari ini akan ...kita dibentangkan bersama. Silakan. Okay, terima kasih. Um, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Uh, terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih... ...kepada pihak Rampai Pagi Radio Television Brunei... ...kerana memberi peluang kepada saya... ...bagi mengisi ruang segmen bahasa dan kesusasteraan Melayu... ...pada pagi ini. Um, tajuk yang saya bicarakan pada pagi ini... ...ialah implikasi dengki dalam pertuturan... Jadinya tajuk ini merupakan kesinambungan hmm. daripada tajuk yang pernah saya bicarakan sebelum ini yeah. iaitu motif dengki dalam petuturan Brunei. Hmm, yeah. uh, jadinya pembicaraan sebelum ini hanyalah secara umum dengan melihat jenis-jenis dengki yang terdapat dalam buku kilalai folklore kita ini, mm -hmm. uh, Petuturan Dongeng Teladan. Jadinya oleh itu. Pada pagi ini, pembicaraan saya akan lebih bersifat khusus. Ya. Iaitu menggunakan sebuah cerita sahaja dengan melihat satu jenis sifat dengki. Hmm. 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 Jadi itu baru muka dimahnya ah, secara ringkasnya. Ini asing sebetulnya bagi saya. Ya. Kalau dengki menyebut, disebut perkataan lebih berfokus pada negatif. Iaitu iri hati. Orang kejahatan. lah. kira cuma itulah. Ya, ya. Aa, sebab... Ah, ini baru saya dapat mengikuti. Ya. Mahira, silakan. Ya, jadi kalau sebelum ini kita bercerita mengenai motif, jadi ini implikasinya. Jadi apa sebetulnya fokus dengki dan mungkin dapat diceritakan lebih lanjut mengenai dengan tajuk yang akan kita bawakan pada pagi ini? Okey, baiklah. Mm um, jadinya berdasarkan penelitian yang telah dilakukan, Uh, sifat dengkian ini terbahagi kepada dua mm -hmm. uh, macam yang dikatakan tadi dengkian ni asliunya negatif. Mm -hmm. Jadinya berdasarkan penelitian yang telah dilakukan sifat dengkian itu sebenarnya ada dua mm -hmm. satu yang bersifat positif mm -hmm. dan yang kedua bersifat negatif. Mm -hmm. Okey, jadinya kalau uh, dilihat ataupun sesuai dengan masa yang diberikan pada pagi ini mm -hmm. uh, pembicaraan saya hanya akan berfokuskan dan membataskanlah kepada satu jenis sifat dengki sahaja mm -hmm. iaitu yang dominan iaitu sifat dengki yang berbentuk negatif. Jadinya bahan yang saya gunakan ialah cerita gergasi dan tujuh orang putri mm -hmm. dan cerita ini boleh didapati daripada buku patuturan Eh, tidaklah folklore kita ni patut Dongeng yang keladang. Hmm. Jadi,nya bukuani yang pernah saya bawakan just sebelum mana ya. hasil selenggaraan Dr Maslin bin Haji Jukin. Hmm. Jadi,nya daripada buku itu disebabkan hari ini saya hanya akan menghususkan kajian saya. Hmm. Saya hanya memilih satu cerita daripada buku tersebut. Hmm. Okey. Jadi,nya hasil penelitian yang telah dilakukan. Ya. Jadi,nya sifat dengki yang berbentuk negatif ini ada tiga Uh, implikasi mm -hmm. yang besar ataupun dominan iaitu mm -hmm. implikasi sifat dengki terhadap watak utama. Mm -hmm. Yang kedua, implikasi dengki terhadap watak pendengki itu sendiri. Yeah. Dan yang ketiga, implikasi sifat dengki terhadap watak sampingan. Jadinya di antara tiga-tiga implikasi yang saya nyatakan itu, uh, implikasi terhadap watak pendengki akan menjadi fokus utama pembicaraan saya. Jadinya watak pendengkiannya uh, tidak dapat dinafikan lagi lah hmm. merupakan watak yang sangat menonjol dalam ya. setiap cerita yang ada watak pendengkian ataupun watak jahat ini. Jadinya penceritaan mengenai watak dengki ini merupakan plot penceritaan hmm. yang menonjolkan poetik justice ataupun lebih kita kenali sebagai keadilan poetikal iaitu perbuatan baik dibalas baik, ya, baik mm -hmm. perbuatan buruk dibalas, dibalas buruk, buruk mm -hmm. jadinya macam peribahasa lah ha? ya. bagaimana air didulang terpercik ke muka sendiri okey jadinya watak-watak pendengkian ni yang menerima implikasi daripada perbuatan mereka sendiri itu mm -hmm. uh, terdiri daripada pelbagai jenis wataklah mm -hmm. seperti watak manusia watak binatang dan watak gergasi. Jadinya pada pagi ini fokus saya hanyalah pada watak gergasi sahaja. Jadinya kan, kalau apabila kita membicarakan mengenai gergasi, Aha. lazimnya watak gergasi ni. Uh, sering ataupun setiap kali ada cerita yang ada watak gergasia ni, uh, -huh. uh gergasia tu merupakan watak yang jahat. Betul. Uh, secara universal lah, mm -hmm. maknanya di Eropah ada, mm -hmm. di Amerika ada, Asia Tenggara ada. Di mana-mana lah. Ja uh, di mana-mana lah. Uh, ia tak universal tu. Mm -hmm. Jadinya, Aa, hal ini turut berlaku dalam konteks patuturan Brunei. Oh. Jadinya kita ni sendiri pun terdapat ni watak gergasi hmm. ni bukan duara, aa, tempat lain saja ada. Yeah. Aa, di negara kita sendiri pun memiliki cerita ataupun patuturan yang menggunakan watak gergasi sebagai wataknya. Baiklah jadinya aa, berbalik kepada cerita yang menjadi fokus ataupun bahan aa, pembicaraan saya pada hari ini iaitu gergasi dan tujuh orang putri. Jadinya uh, cerita ini mengisahkan tentang tujuh orang putri yang mengembara ke pulau. Hmm. Uh, jadinya semasa orang mengembara tu, orang ada terjumpa anak Damit. Oh. Uh, kalau kan nyambut anak kecil masih Damit lagi dia pada anak oh. kecil lah. Jadinya, hmm. saya gunakan anak Damit lah. Ha? Yeah, yeah. Jadinya uh, orang terjumpa anak Damit. Yang mereka sangkakan anak manusia, oh. uh, ia terjadinya dorang jaga wah anak Damit itu mm -hmm. dorang sebaik uh, dorang sebaik-baiknya dorang bagi oh. makan minum, mm -hmm. dorang bagi pakaian, dorang bagi segala-galanya. Mm -hmm. Tapi rupanya dorang dah tahu yang sebenarnya anak Damit yang mereka sangkakan anak manusia itu sebenarnya anak gergasi. Oh. Uh, jadinya uh, bertukar betullah ha. macam mm -hmm. disangkanya oh manusia rupanya gergasi mm -hmm. okey jadinya itu sedikit semacam mengenai cerita itulah ha. mm -hmm. jadinya aa, dari sana anak gergasi tu setelah dia orang basarkan aa, anak gergasi tu dia orang bawa pulang ke istana mm ha -hmm. jadinya anak gergasi tu pun ikut ke istana jadinya kenapa ataupun macam manalah timbul sifat dengki si gergasi tu mm -hmm. jadinya macam mana hanya disebabkan Ataupun kenapa si itu timbul dengkinya adalah kerana hanya sebab ia tidak menerima layanan oh. seperti anak-anak raja ataupun kerabat diraja. Oh. Jadinya disebabkan hanya ter perkara tersebut timbul sifat bencinya tu. Mm -hmm. Kuat bencinya. Jadinya di sana terbanci bencinya timbul, dengkinya timbul terhadap keluarga diraja dan ketujuh-tujuh puteri tersebut. Mm -hmm. Jadinya di sana si Gergasiatuk Uh, sifat dengkinya tu semakin membuat-buat lah orang ah Ya, yeah, ya. Yeah. Pasalnya kenapa nak? Pasalnya Ian dah kena bagi gelaran. Oh. Jadinya kalau uh, kita ni kita tahu kita ni kita tahu kan kalau dalam cerita kalau macam tuan tuan putri ataupun dari istana tu mm -hmm. memang ada gelarannya jadi kan. Betul, betul. Jadinya anak gergasian ni. Indah kena bagi nama gelaran. Mm. Marah dia, bancit mm -hmm. banci dia, dangki dia, arah yeah. ke semua yang di sana, yang timbul di sana tu. Ah, timbul ah. dengkinya di sana tu. Mm -hmm. Okey. Jadinya si Gergasia ni macam-macam caranya ataupun tindakannya pasal ia dangki itu. Mm -hmm. Jadi yang paling kuatlah di sana ah, ia punya tindakannya itu mm -hmm. ah, ia mencuri mata ketujuh-tujuh putri oh. yang membesarkannya itu. Jadinya dengan mencurinya itu aa, timbullah rasa gembiranya itu. Mm -hmm. Pasalnya akhirnya putri-putri itu cacat. Hmm. Kan? Gembira si gergasi itu ya. Jadinya gergasi itu Mencuri mata ketujuh-tujuh putri itu hmm. Hanya disebabkan Ia tidak menerima layanan Ataupun tidak gelaran. diberikan gelaran hmm. Kepadanya hmm. Jadinya di sana itu disebabkan Mata ketujuh-tujuh putri itu kena curi kan mereka itu tidak lagi kena gunai oleh orang di istana. Mereka ya, ya, ya. yang bersuami pun tidak lagi digunai. Mereka hmm. dibuang dari istana. Hmm. Tapi yang lebih kasihannya adalah ketika mereka dibuang itu, hmm. ketujuh-tujuh putri hmm. dalam keadaan hamil. Hmm. Okay. Jadinya di sana, selepas kejadian itu berlaku, si Gergasi itu makin bertambah gembira. Lah. Sudah tamatannya hilang. Ya. Satu, kena buang ke lagi istana. Ya. Tapi kan ah uh, nyorang lawan uh, apa tu namanya berkeyakinan tinggi mm. lepas dia kena buang tu ia menerima gelaran masih mm. je yang dia menerima gelaran tu mm. jadinya akhirnya ia pun kena buang juga jadinya uh, apabila a uh, apa apabila ketujuh-tujuh puteri itu dibuang kan yeah. mereka sedang dalam keadaan hamil mm -hmm. jadinya setelah Tuan Puteri Bungsu, jadinya mm. Tuan Puteri yang paling akhir sekali lah mm. tu. Uh, melahir, pun buta juga. Pun buta yeah. Semua tujuh-tujuh puteri itu buta oleh mm. gelgar -gel -gel satu. Mm. Kedua-dua matanya lah kena, kena ambil, uh -huh. kena tapak cuma tu. Yeah. Jadinya setelah ketuan, tu, uh, kesemua Tuan Puteri itu melahirkan anak, mm. terutama sekali lah anak Tuan Puteri Bungsu itu, mm. anaknya tu macam tertanya-tanya atau puteranya tu tertanya-tanya. Apa yang terjadi sebenarnya kepada orang sampai orang dah tinggal di tempat yang sempurna hmm. ataupun kenapa keadaan ibunya tu buta hmm. mana bapanya ha, hmm. macam mana ayahku ia pun mencari carikan ya, ya, ya. benda tu uh, siapa bapanya jadinya Setelah uh, anak tuan puteri bungsu itu mengetahui uh, cerita yang sebenar berlaku terhadap mm -hmm. ibu uh, terhadap ibu dan ibu-ibu uh, saudaranya mm -hmm. timbullah rasa marahnya itu mm -hmm. disebabkan tindakan yang menyebabkan yeah. mereka hidup dalam gelandangan. Mm -hmm. Jadinya di sana selepas si An, selepas anak tuan putri bungsu itu mengetahui yang sebenarnya, hmm. dia pun mencari inisiatif untuk hmm. mendapatkan semula aa, mata ibu-ibunya itu dan ibu saudaranya itu. Hmm. Macam kalau kata kita ni macam kepirwiraan lah, ah, iya, iya, iya. pasalnya ia menolong ibunya, ibu saudaranya. Betul hmm. Jadinya selepas ia mengetahui aa, tempat di mana diletakkan mata aa, tuan tuan putri tersebut, jadinya ia mengambil Uh, Inisiatiflah mm -hmm. untuk mengambil semula dan ternyata di tempat uh, penyimpanan mata putri-putri tersebut ada terdapat tempat hati mm. ataupun penyawahan si gergasi atau ya, ya, macam ya. kalau kita kena ketahui gergasi itu kalau kita ni bunuh sekalipun kita dia timbakan kan ha, dia kan matilah okay. pasal nyawanya dia simpannya. Ha, ah nyawanya tu simpannya tempat lain okay. cuma tu dia selamat mm -hmm. jadinya anak tuan puteri bungsu satu terjumpa penyawahannya tu mm -hmm. ha, di sana tah ia membalas balik apa yang dibuat olehnya kepada ibu-ibu kepada ibu mm -hmm. dan ibu saudara si putera tersebutlah jadinya setelah anak tuan puteri bungsu satu terjumpa penyewahan si gergasi dihempaskannya penyawahan itu. dicederakannya mm -hmm. lagi ya, ya. jadinya di sana biar tia gergasia tu menerima balasan yang setimpal mm -hmm. daripada apa yang telah dilakukan jadinya akhirnya uh, anak eh, akhirnya gergasia tu matilah ha, mm -hmm. pasalnya kena cederakan dan kena hempaskanlah hatinya tu ah uh, penyawahannya tu mm -hmm. pasalnya orang uh, gergasia tu nyawanya tu memang bukan arahnya ba mm -hmm. supaya pasal tu yakbal ah kabal. Mm -hmm. uh, kabal Ya. Jadi ini merupakan uh, salah satu cerita dongeng yang bertajuk apa ni? Gergasi dengan Gergasi, dengan Gergasi dan tujuh, tujuh orang puteri. Dengan tujuh orang Ya, dan putri ya. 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 Jadi mungkin uh, daripada Daud Skandar sendiri. Ya. Mungkin ada apa ni? Mungkin daripada Saya cuma ingin bertanya, apakah perbezaan uh, apa tu nyorang uh, dengki dengan dendam kesumat? Dendam, rasa dendam. Biasanya kan kalau macam tujuh orang putri mata dorong sudah kena butakan mm -hmm. pasti ada rasa dendam mungkin kalau pendapat daripada uh, tuan sendiri, lah. macam mana okay. uh, kalau, uh, kalau dari pendapat saya lah yeah. kalau dengki itu ya uh, perasaan sif, uh, perasaan yeah. yang timbul dendam apabila juga. ia tidak berpuas hati tentang apa yang dimiliki oleh orang yeah. Yeah. jadinya kalau dendam ia timbul disebabkan rasa tidak puas hati mm -hmm. atas tindakan orang. Mm -hmm. Hmm. Kalau dengki tu, ya macam ah, ia ada cerita. Kalau kita dalam konteks okay. moden lah, ha, yeah, yeah. Ia ada cerita. Satu yang seorang ini ada cerita, ia cemburu atau mm -hmm. dengki tapi apa yang membuatkan dia dengki yang negatif uh -huh. adalah seperti macam dipacahkannya cerita tu. Yeah. Uh, yeah. kalau dalam konteks uh, tradisional, uh, seperti dalam cerita tu mm. uh, cerita uh, negeri gergasi dan tujuh tuan putri dalam cerita tu dengkinya tu adalah disebabkan yang tidak dimiliki uh, tidak diberikan gelaran, tidak yeah. diberikan layanan seperti uh -huh. nak raja. Jadinya yang di tidak puas hati, ia membuat sesuatu yang salah. Mm -hmm. aa, Membalas jatinya, balik lah, mm -hmm. Balas banyak pelah. Bukan jembalas balik. Kira ia Sama bertindak. balik, dendam ya. Dendam, oh aa, ya dendam. Aa, dendam. Ia bertindak ya. untuk mencuri, untuk mm -hmm. kepuasan hatinya mm -hmm. supaya gembira. Kalau dendam, ia berbeza dengan dendam. Ya. Kalau dendam, ia terangkai dulu. Mm -hmm. aa, dendam itu disebabkan tindakan, tindakan. Aa, mm -hmm. yang dilakukan terhadap ahli keluarganya sendiri. Mm -hmm. Jadinya tidak puas hati kenapa orang yang tidak bersalah dibuat cematu itu hmm. kan seperti yang kita ni ketahui tadi gergasi itu kena besarkan wah ya hmm. oleh tuan-tuan so, putri ha macam biasa lah yeah. dia so, ada timbul rasa anak. dengki tu apabila dia tak dapat memiliki mungkin nanti dapat kita ketahui ni apa mempelajari mempelajar, implikasi daripada dendam dalam pertuturan hmm. mungkin ya, mungkin di masa akan da datang ya, ya silakan betul menghira. sekali. dan uh, mungkin masa sebagai kita kesimpulan pun, dalam, uh, singkat sekali ya ha? ya sekarang masa kita agak singkat lebih kurang 4 minit saja lagi ya. ya jadi mungkin dapat simpul hasil penelitian yang telah pun dilakukan oleh Awang Mas Fazilah sendiri. Baiklah. Jadinya di sini, uh, di dalam cerita ini terdapat empat implikasi yang berlaku uh, mm -hmm. kepada si Gergasi. Iaitu yang pertama, kegembiraan tentang apa yang diperolehi si Gergasi itu mm -hmm. daripada tindakan dengkinya itu mm -hmm. hanya yeah. sementara. Yeah. Yang kedua, walau apapun yang dilakukan oleh si Gergasi itu dia tetap tidak akan diberikan layanan seperti hmm. anak raja ataupun ahli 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 di diraja. Hmm. Hmm. Yang ketiga, secara tidak sedar dia menjadikan dirinya sendiri hmm. sebagai sasaran untuk diserang. Kenapa untuk diserang? Oh, iya, Dendam betul. daripada anak tuan putri bungsu. Hmm. Dan yang ketiga, ia berakhir dengan kematian oleh anak tuan putri hmm. yang yang membesarkannya dari hmm. kecil. Jadinya di sini berdasarkan penelitian yang telah dilakukan tersebut dapat disimpulkanlah implikasi dengki itu ada pelbagai jenis dalam ketuturan. Jadinya setiap implikasi yang diperolehi itu memperlihatkan bahawa sifat dengki itu boleh berakhir dengan pelbagai jenis pengakhiran. Jadinya perkara ini menonjolkanlah uh -huh. betapa orang Melayu amat mengambil berat tentang sifat negatif itu uh -huh. sebagai teladan ataupun sesuatu yang untuk dihindari. Iya dan uh, seperti telah dinyatakan tadi semasa apa membicarakan mukadimah untuk tajuk kita kita ada sebetulnya uh, untuk dengki ini. Ada dua ya, ada sedangkian ini sebetulnya dan yang positif kita fokuskan tadi adalah ah, positif dan negatif dan yang kita fokuskan pada pagi ini ah, berkenaan lebih kepada negatif ya, betul. mungkin untuk ah, akan datang. Lebih kepada positif Mungkin ya. dapat dikongsikan juga ya InsyaAllah Dan jika bagus juga buat. Cerita hmm. dongeng sebegini dibuatkan Apa tu diberikan pendedahan pada anak-anak kita Terutama ya, sekali anak-anak sekolah Yang apa nyorang orang masih lagi di peringkat uh, Pra dan juga hmm. sebagainya Kerana mereka dapat diberikan pendidikan Untuk membezakan antara uh, Sikap positif dan negatif Negatif betul uh, Bagaimana jika hmm. kita memiliki sifat uh, den, uh, Dengki ini ya? Hmm. Jadi mereka faham sebetulnya hmm. Secara mendalam ya ya walaupun cerita tadi uh, kita ni adalah daripada dongeng cerita-cerita dongeng betul. tapi kita boleh mengambil pengajaran ya, daripada mm -hmm. apa yang telah dikongsikan yeah. dan uh, kita ucapkan terima kasih sekali lagi kepada uh, Yang Mulia Awang Mas Fazilah Michael iaitu calon ijazah sarjana Sastera Universiti Brunei Darussalam kerana sudi uh, bercerita ya berkongsi uh, ilmu berkenaan dengan implikasi dengki dalam pertuturan. Sekali lagi kita terima kasih. Terima kasih di atas ilmu yang telah dikongsikan hmm. bersama. Insya-Allah di lain kesempatan kita jumpa lagi ya. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.